Okay, mostly tanya kalau kita camping kat Sungai Power ni, kita nak bawa apa untuk pack dia kan? Okay, so sini kita ada pack fishbone lah kan? So pack fishbone dia macam ni ataupun yang ni. Ha, korang boleh pakai duduk, tapi masalahnya kadang-kadang yang ni dia tak boleh muat setengah kayu tu lah. So kalau korang nak save, korang bawa tali yang lebih lah, so korang boleh pack dekat jauh-jauh sikit lah kan. Ha, so kalau korang pakai pack jenis ni, semua boleh masuk lah kan. Okay, so nanti link tu aku bagi untuk pack jenis ni dan pack jenis ni.